Tajuk berita, Bersatu Sebulat Suara Mahu Muhyiddin Kekal Presiden. Berita seterusnya, Bersatu Sebulat Suara Mahu mengekalkan Ahli Parlimen Pagoh dan bekas Perdana Menteri, Tan Sri Muhyiddin Yassin sebagai Presiden parti itu. Ahli Majlis Pimpinan Tertinggi MPT, Bersatu, Dato' Wan Saiful berkata ini kerana Ahli Parlimen Pagoh itu adalah Presiden yang dipilih oleh Ahli Parti. Bercakap kepada media ketika hadir pada Perhimpunan Agung Tahunan PAT, Sayap Pemuda Bersatu, Armada, di Menara PGRM, hari ini, Sabtu, 11 Mac 2023, Wan Saiful menjelaskan kedudukan Muhyiddin berbeza dengan dirinya. Setakat ini kita sebulat suara menyatakan bahawa kita mahu Muhyiddin kekal sebagai Presiden. Saya kena sebut bahawa kedudukan Muhyiddin berbeza dengan kedudukan saya. Saya adalah ketua penerangan yang dilantik, jadi, apabila dilantik maka saya rasa saya ada tanggungjawab untuk melepaskan jawatan tersebut. Tapi, Muhyiddin adalah pemimpin yang dipilih oleh ahli dan ahli menuntut supaya Muhyiddin kekal sebagai presiden, katanya mengulas jika Muhyiddin perlu melepaskan jawatannya seperti mana yang dilakukan beliau. Pada 22 Februari lalu, Wan Saiful mengumumkan peletakan jawatan Ketua Penerangan Parti Bersatu sehari selepas berdepan pendakwaan terpilih yang bermotif politik. Ahli Parlimen Tasik Gelugor melepaskan jawatan tersebut sebagai tanda mempertahankan integriti Perikatan Nasional PN. Berikutan pendakwaan bermotifkan politik oleh Kerajaan Pakatan Harapan PH dan Barisan Nasional BN, saya mengambil keputusan untuk memohon Presiden dan seluruh Majlis Pimpinan Tertinggi membuat keputusan mengenai kedudukan saya sebagai Ketua Penerangan, kata Wan Saiful. Semalam, Muhyiddin yang juga pengerusi PN berdepan tuduhan di mahkamah dalam apa yang dikatakan sebagai pendakwaan terpilih bermotifkan politik, bertujuan melumpuhkan Bersatu dan PN menjelang pilihan raya di 6 negeri tidak lama lagi. Pada sidang medianya di luar Ibu Pejabat Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM di Putrajaya pada malam 9 Mac lalu, Muhyiddin mendedahkan pihak paling berkuasa dalam pentadbiran negara mengarahkan SPRM mendakwa beliau di mahkamah. Saya telah jelaskan semua ini kepada pegawai penyiasat SPRM. Dalam keadaan biasa, tiada asas untuk mendakwa saya di bawah mana-mana undang-undang. Tetapi telah ada arahan daripada pihak yang paling berkuasa dalam pentadbiran negara supaya saya didakwa. Jadi, walau apapun penjelasan yang saya berikan, saya tetap akan didakwa, kata Muhyiddin. Sekian berita, kredit diberikan kepada portal Agenda Daily atas ihsan berita ini. Jangan terlepas daripada sebarang informasi terkini daripada pihak buletin kita. Jangan lupa like, komen dan subscribe sebagai tanda sokongan anda kepada kami serta kongsikan video kami di media sosial Facebook, Instagram, WhatsApp Group dan Twitter. Semoga kita semua sentiasa dilindungi daripada segala wabak penyakit, dijauhkan dari sebarang bencana dan sentiasa dimurahkan rezeki. Amin. Ya Rabbal Alamin.